besarnya Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Shima, anak orang Minang ni dalam Nuhas TV. Nuhas TV. Jangan lupa subscribe. Okey, baiklah. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah. Saya kat sini sihat. Alhamdulillah. Okey, jom kita doa sama-sama. Ya Allah, ya Tuhanku, pemudahkanlah urusan kami semua. Berikanlah kami kesihatan yang baik dan permudahkanlah segala urusan kami. Semoga kami dapat pengakhiran yang baik, iaitu husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Okey, baiklah. Jom kita teruskan reaction kita mengenai apa itu Indonesia. Wow. Apa itu Indonesia di mata rakyat Malaysia? Yang seorang ini namanya Pakcik Zainal Abidin Tahir di sini. Wah, tahniah Pakcik. Pakcik dah glamour sekarang. Daripada 63 subscriber je sekarang dah 3,000 lebih subscriber. Alhamdulillah, rezeki Pakcik. Alhamdulillah, saya doakan semoga konten Pakcik Zainal sentiasa memberikan konten-konten yang positif dan juga mempererat hubungan Malaysia dan Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Okey, saya nak react salah satu konten dalam channel Pakcik Zainal Abidin Tahir, iaitu apa itu Indonesia. Di mata dia lah, sebab dia dah berkelana ataupun dia dah berpetualang di Indonesia dah sebegitu lama. Sangat lama lah. Sebenarnya bila kita tengok Pakcik ni, kita ingat siapalah Pakcik ni kan. Rupanya orangnya ilmu penuh di dada rupanya. Siapa dia tu? PM dia sendiri, okey? Jadi di sini kita akan dengar sedikit ulasan lah mengenai apa itu Indonesia sepanjang petualangnya di tanah seberang, iaitu Indonesia. Okey, tanpa berlengah masa lagi, jom kita react video daripada Pakcik Zainal Abidin Tahir. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam Pakcik. Sihat Pakcik? Dunia bukan seperti yang kita fikirkan lah. Ya betul dunia Pakcik. Terbalik. Apa yang kita fikirkan tu adalah terbalik. Ya ke Kerana Pakcik? ini permainan globalis. Sebenarnya permainan globalis. Kalau siapa yang faham tentang globalis ni agak faham. Tapi tak perlu diperlebarkan lah. Kerana kalau sejarah dulu founding father kita, kalau orang yang lain kan, mungkin sejarah akan berubah. Jika Soekarno terus memerintah, Indonesia akan masuk ke alam yang seperti Korea Utara sekarang lah. Oh ya ke Pakcik? Tapi yang bagusnya Indonesia kalau isolate, dia kalau tidak berurusan dengan dunia luar, dia masih boleh hidup lah. Kerana punya pasaran yang besar antara pulau ke pulau. Itu namanya Nusantara, antara Nusa. Dari pulau-pulau yang beribu-ribu tu disatukan oleh satu sosok presiden yang antara pulau dibenci oleh Barat. Itu Soekarno. Jadi tanpa Soekarno mungkin Indonesia sudah berpecah lah. Doktrin yang disampaikan oleh Soekarno membuat Indonesia tu menyatu. Dan sosok Soeharto juga menyatukan Indonesia melalui militer lah. Jadi zaman itu orang tidak berapa faham tentang apa itu geopolitik. Orang mudah apa. Seandainya bukan Soekarno yang jadi presiden, Indonesia sudah tidak ada sekarang. Dan kita akan bergelut dengan masalah seperti apa yang dialami oleh negara-negara Arab yang berpecah-pecah dengan berbagai-bagai ideologi. Jadi tidak akan menyatu. Negara Arab tidak akan menyatu. Sebab Indonesia tu besar Arab kan? tidak punya satu pemimpin yang menyatukan. Tidak seperti Indonesia. Sosok seperti Soekarno menyatukan Indonesia. Dan sosok seperti Soeharto membuat Indonesia tidak berpecah. Selepas itu, selepas 40 tahun, 50 tahun Indonesia eksis, Indonesia sudah kuat. Seperti Indonesia pernah mengalami zaman Orde Baru dan zaman reformasi. Di situ apa yang disampaikan oleh presiden yang terdahulu
sama ada Soekarno atau Soeharto ya, membuat orang-orang Indonesia sadar apa yang berlaku ke Timor Leste. Ia membuat orang-orang Indonesia pun sadar yang harus bersatu untuk tidak dikuasai oleh asing. Kalau kita pergi ke Pakcik ni lain macam West Indies atau apa pulau-pulau Caribbean, pulau-pulau Caribbean ni beratus-ratus, tapi penguasaannya berpecah-pecah. Dan di situ amat popular. Mana-mana resort yang dibangunkan di Caribbean untuk wisatawan asing yang didominasi oleh orang-orang kaya lah. Orang-orang yang dari negara-negara kaya yang punya kemampuan untuk pergi ke pulau-pulau Caribbean seperti Bahamas, Bermuda, Antilles, Jamaica, Trinidad and Tobago kan. Banyak pulau-pulau di Caribbean tu diibaratkan sebagai tempat wisata yang cukup menarik. Tetapi kalah menariknya dengan Nusa Tenggara Timur. Pulau-pulau seperti NTT, Pulau Aru, Pulau K, Pulau Semdana, dan banyak lagi pulau. Apalagi dengan Natuna, Pulau Natuna, Pulau Anambas, di Terempa dan di Ranai ya. Itu punya potensi yang cukup kuat untuk para wisata. Tapi yang sebenarnya Natuna dengan Anambas ni adalah kabupaten yang terkaya di Kepulauan Riau. Malah di Indonesia sekalipun. Serius lah pakcik. Kedua kabupaten ni cukup kaya. Maka orang-orang daripada Pulau Natuna dan Anambas tidak ke mana-mana. Orang dia tetap tinggal di pulau yang cukup kaya. Dia stay kat situ, tak merantau ingin lah. tahu keadaannya di Anambas dan Natuna, ada vlogger yang mempertengahkannya. Malah vlogger ni tidak pernah pun ke pulau tu. Walaupun dia orang daripada Kepulauan Riau, orang daripada Tanjung Pinang. Apa tu pakcik? Apresiasi dari Kepri. Apresiasi dari Kepri. Kalau boleh, saya ada react. Kita boleh tengok. Memang kena tonton. Kekayaan negeri-negeri Melayu di Indonesia ni. Ya. Kenapa saya bilang negeri-negeri Melayu semua kepulauan tu adalah penduduknya majoriti orang Melayu. Ya, orang Melayu. Kabupaten yang paling kaya adalah Kabupaten Anambas. Dan kedua adalah Natuna. Ada video yang menunjukkan keadaan di Pulau Anambas ni lah. Dan juga Pulau Natuna. Jadi di situ buat pakcik ni bukan orang saya sebarang lah. Tahulah keadaan di Natuna dan Anambas di mana orangnya makmur, kaya. Kerana dia terletak di tengah-tengah antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Di tengah-tengahnya. Dia tengah-tengah, Saya ada tengok dalam Google Map. Dan dia menguasai gas alam dan juga kekayaan marin dari hasil laut. Hasil laut dia banyak, betul. Jadi itulah kekuatan Indonesia seperti Soekarno dan Soeharto. Kita kena hormat kedua-duanya, walaupun Soeharto ada banyak kisah kelam dari dia, terutama orang-orang Aceh. Tapi itulah, untuk menyatukan satu bangsa yang besar, pasti ada perkara yang tidak disenangi. Tapi ada yang harus dikorbankan, semua sejarah itu. Dan sejarah hitam tu kita tak payah ulang lah. Bersatu. Betul, tengok ke depan je. Kerana kesatuan Indonesia tu dia akan mempengaruhi Asia Tenggara. Betul. Sebab dengan kuasa ekonomi yang 40% dari ASEAN, runtuhnya Indonesia akan meruntuhnya ekonomi ASEAN. Tentang ekonomi. Maka sebab itulah Indonesia masuk ke G20. G20. Sebenarnya saya suka cari informasi pada orang yang tidak menyebelahi mana-mana pihak. Betul pakcik. Salah satu vlogger Malaysia yang
pernah tinggal dan belajar di Gajah Mada, Yogyakarta. Macam kenal je. Ivy Pan. Saya suka ikut blognya, tapi saya pun, kenapa jarang saya ikuti, kerana saya punya pengetahuan tentang Indonesia banyak. Jadi apa yang disampaikan memanglah betul. Memang betul. Bukan direka-reka. Saya tak berapa ikut lah. Yang saya ikut adalah orang-orang yang mengembara merantau di seluruh Indonesia. Christian Hansen. Dan membawa cerita. Dan sekarang ini ada seorang asal Denmark. Christian Hansen. Christian Hansen, dia mengembara atau dia berpetualang dengan motor gede, mogi dia yang off-road. Semi off-road. Nanti saya follow pakcik. Mungkin BMW atau mungkin Kawasaki ya. Tak berapa pasti merek yang digunakan. Tapi kalau nak tahu tentang apa itu Indonesia, ikutilah Christian Hansen yang blognya berbahasa Inggris. Boleh. Senang, bahasa Inggeris senang. Indonesia daripada nanti saya ikut. Orang Jakarta dan orang Padang lah. Ke? Yang berasal dari Padang dan Jakarta. Kena follow ni. Itu Road Trip Indonesia. Keluarga itulah namanya Bang Din dengan Kak Beda. Kak Bang Din dengan Kak Beda. Bang Din dengan Kak Beda. Kak Beda. Bagus ikut blog dia. Dan kita akan kita follow kita tentang apa itu Indonesia. Terbuka sikit minda. Orang-orang Malaysia kalau nak tahu banyak tentang Indonesia, sebab kita punya pengetahuan dari media yang terlalu mengekang kita untuk mengetahui segala-galanya. Ikuti sekarang semua ada hujung jari. Ivy Pan, seorang Cina berasal dari Penang, yang menceritakan kebaikan Indonesia dari kacamata dia. Dia tidak pro yang sebenar. Maka siapa yang tahu tentang Indonesia, dia akan takjub dengan Indonesia. Ivy Pan dan saya sekarang ni Christian Hansen. Christian Hansen, pengembara motor. Tapi dia jalan ceritanya terlalu panjang. Panjang. Sebab dia tiap-tiap kota yang dia lalui, dia akan tinggal di sana selama beberapa hari. Dia tidak dia terus lama lah. Singgah sebentar, jalan lagi. Seperti apa yang tengah dilalui oleh Kak Beda dengan Banding lah. Kak Beda dengan Banding. Tiap kota dia akan duduk sampai sebulan atau 2 bulan, tergantung pada keindahan alam di sana. Dan daripada apa yang dia lalui. Kalau cerita tentang keindahan alam di Indonesia, semua daerah punya keistimewaannya. Jadi masing-masing 36 atau 38 kabupaten sekarang provinsi dah 37 Indonesia punya keistimewaan masing-masing. Itulah seperti saya nak sampaikan lagi ni untuk maklumat kita bersamalah. Maklumat kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pakcik Zainal. Baiklah, itu dia sedikit sebanyak perkongsian daripada Pakcik Zainal kita. Pak De. Pak De, kita panggil Pak De Pak De Zainal. Terima kasih Pak De kerana berkongsi pengalaman Pak De dan juga berkongsi pendapat Pak De mengenai apa itu Indonesia Pak De. Sesungguhnya saya yang di sini sangat takjub dengan pengetahuan yang Pak De Zainal ada, persepsi Pak Cik mengenai Indonesia itu sendiri bagaimana, dan usaha Pak Cik untuk mengajak orang lain juga untuk melihat Indonesia dengan kacamata yang berbeza, dengan pandangan yang berbeza. Terima kasih Pak De. Semoga semua ini menjadi Allah catat sebagai amal ibadat untuk Pak De Zainal Abidin Tahir. Okey, kawan-kawan semua, Malaysia, Indonesia semua, kita jangan ribut-ribut lah. Kita follow channel Pak Cik Zainal ya, Pak Cik Zainal Abidin Tahir di sini. Okey, subscribe ramai tau. Dulu masa saya react, subscriber dia 63 orang je. 63 ke 68 macam tu lah kan. Sekarang you all 3,000, 4,000, tak tahu lagi seminggu mungkin 10,000 subscriber. Kita tak tahu. Okey, support channel Pak Cik Zainal Abidin Tahir ini. Okey. Itu saja reaction daripada saya yang masih lagi takjub ini mengenai Indonesia dan juga masih takjub mengenai pengetahuan Pak Cik Zainal mengenai Indonesia itu sendiri. Wow,
Yelah, seiring dengan usia dia lah kan. Tengoklah usia dia dah berapa tahun pula dia berkelana di Indonesia, pergi ke sana ke sini, ke situ ke sini kan. Seperti yang dia kata, setiap daerah mempunyai keunikannya yang tersendiri. Tak payah keluar tempat lain pun, tempat tu pun tak habis pusing, dia kata. Masya Allah, astagfirullahalazim. Takjub saya mendengarnya kan. Sampai tak boleh duduk diam ni. Itu saja daripada saya reaction kali ni. Tadi dah cakap lagi, okey. Jangan lupa subscribe channel saya juga ya. Support lagi sikit lagi nak 100k. Okey. Itu saja daripada saya Shima di Nuhas TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye semua. Bye bye. Terima kasih.